So welcome everyone. Thank you for joining us for today's webinar. My name is Mary Ann from KLESF, Kuala Lumpur Engineering Science Fair. So today's our webinar will be presenting Hanona Board. So if you have any question, please type them into the chat box in your Zoom control panel. I will bring them up during the Q&A session at the end of this webinar. So for Utah staff and students, please sign in and sign out in the link posted in the same chat box in your Zoom control panel. All right, now without further delay, let us turn this time to Cikgu Nurul Nadia. She is from SK Methodist Parit Bunta. Over to you, Cikgu. Assalamualaikum and good morning, selamat pagi. Okay, pertama sekali saya nak ucapkan jutaan terima kasih kepada pihak KLESF kerana memberi peluang dan ruang dan peluang kepada saya untuk berkongsi okay, pada pagi ini berkenaan inovasi pertama saya yang telah dihasilkan pada tahun 2019. Semoga perkongsian pada pagi ini dapat mencetuskan inspirasi dan kalau tak banyak pun sedikit idea untuk yang menonton bagi menghasilkan lebih banyak idea-idea yang menarik dalam bidang pendidikan terutama. Okey, disebabkan inovasi ini dapat menjanakan dan menggalakkan serta kaedah ini menerapkan penghafalan nombor perdana. Jadi ianya amatlah bertepatan dengan objektif Mind and STEM Festival 2021. So yang diterapkan oleh KLESF pada tahun ini. Tanpa melengahkan masa lagi, sebelum saya berkongsi berkenaan dengan Hanona Board ataupun buat Hanona dalam bahasanya, saya ingin memperkenalkan diri saya terlebih dahulu. Okay. Saya adalah Cikgu Nurul Nadia binti Ismail daripada SK Methodist Parit Buntar. Okey, kelulusan saya jazah sarjana pendidikan matematik di UPSI dan saya juga ada jazah sarjana muda matematik pengurusan di UiTM dan diploma pendidikan pengajian matematik sekolah rendah di IPSAH Sah. Inovasi saya setakat ini ada 4 inovasi yang telah saya hasilkan. Antaranya yang pertama adalah Board Hanona. Okey, di mana inovasi ini adalah inovasi PDB dan keduanya inovasi berkenaan dengan buku teks QR code, inovasi berkaitan dengan kategori pengurusan dan inovasi Scramble Me di mana inovasi ini inovasi PDP yang saya create bersama dengan panitia bahasa Inggeris. Dan inovasi yang terkini adalah inovasi Sphere Sample Smart Kit. Okey. Dan saya boleh tunjuk di sini. Saya punya beberapa kejayaan dan pelibatan saya daripada 2019. Saya terlibat dengan inovasi PDP daerah dan menang peringkat Perak pada masa itu. Di mana inovasi pertama saya lah iaitu buat Hanona. Diikuti dengan selepas tu peringkat negeri saya dapat emas dan saya juga merupakan finalis negeri Perak. Okey, pada 2019. 2019 juga saya masuk dengan inovasi pengurusan di masa iaitu inovasi buku teks QR code ke peringkat negeri, okey, dan saya menang Perak, okey, pada masa tu. Dan 2020, saya dengan kategori inovasi PDP juga pada peringkat negeri Perak, saya dapat emas dan juga merupakan finalis negeri Perak dan peringkat antarabangsa saya dapat Perak. Dan saya juga telah menyertai pembentangan antarabangsa tahun lepas. Dan yang terkini, 2021, inovasi PDP saya pada peringkat negeri telah, Alhamdulillah, telah dapat emas lah
final, dan saya juga merupakan finalis Negeri Perak dan baru ni saya dapat naik Johan keseluruhan. Dan saya juga merupakan ikon guru STEM daerah Kerian dan juga merupakan top 3 ikon guru STEM Negeri Perak. So itu adalah sebuah sedikit perkongsian saya berkenaan dengan diri saya lah. Okay, untuk yang berikutnya. Okay, kita masuk. Saya nak nak memperkenalkan semua dengan inovasi Bot Hanuna. Okay, Bot Hanuna ni saya sertakan dalam kotak seperti ini. Okay, di mana sebenarnya dia terhasil secara berperingkat. Okay, bukannya terus-terus terhasil. Okay, cantik-cantik terus macam ni. Dia berperingkat lah. Bot Hanuna ni kita boleh tengok dalam ni. Okay, apa yang terdapat dalam ni? Dalam ni saya provide, saya sediakan memang bot Hanuna. Okay, kita boleh lihat dalam ni ada 5 bot utama. Okay, ada 5 bot utama. Okay, saya nak tunjuk. Okay, saya tak menggunakan slide pada pagi ini bukan sebab apa, saya nak tunjukkan yang inovasi sebenarnya bukanlah satu benda yang terlalu bombastik ataupun di luar daripada kotak pemikiran sangat-sangat kan. So untuk hari ini kita akan tengok inovasi saya yang pertama yang okay, kita very simple untuk sebabnya sebab saya fokus murid yang sangat lemah dalam matematik. Murid saya yang sangat lemah dalam matematik dan dalam kotak tadi juga saya provide marker dan juga pemadam. Okay. Dekat sini kita boleh tengok ada 2 bot Hanuna okay, di mana untuk kegunaan murid. Okay, saiz kecil sikit dan saya dah letakkan marker siap-siap macam ni dan juga dengan saiz yang lebih besar untuk kita mengajar yang lebih besar. Okay, so untuk murid yang lemah ni dia tak suka kaedah terlalu rumit. Dia biar kita terangkan dengan lebih orang kata secara tak langsung. Dia suka macam game-game kan, secara tak langsung. So dengan dengan tu saya mendapat idea sikit lah. Saya mendapat idea okay, di mana berperingkat lah kaedah ni. Mula-mulanya buat Hanuna yang asal hanyalah 3 sahaja buat. Okay, 3 sahaja buat. Saya boleh tunjuk kat sini ya. Ni buat yang asal. Okay, buat yang asal sebenarnya buat dia daripada kedai RM2 je. Kedai RM2. Lepas tu ada ring. Lepas tu dia minit je. Kan? Dia depends on kita punya cost lah. So daripada situ saya dah upgrade kan, lebih cantik sikit. So kita berperingkat. Semuanya berperingkat. Mula-mula okay, kita perkenalkan dekat dalam ni. Okay, buka-buka saya dah letakkan penggunaan. Macam mana nak menggunakan bot Hanuna. Okay, ni adalah ada step-step penggunaan dekat dalam ni. Okay, saya tak risau nak share sebab saya punya bot Hanuna telah saya patentkan. So tak boleh tiru tau. Okay, so okay, kita akan bot Hanuna yang pertama. Okay, bot Hanuna yang pertama ni memang ada dalam buku teks. Okay, petak 100 dan ini adalah aktiviti dalam muka surat 7 buku teks tahun 6. Sebenarnya secara tak langsung cikgu-cikgu pun memang boleh terus buat. Okay, petak 100 pula pelbagai fungsi. Petak 100 ni kita tahu daripada prasekolah pun telah menggunakan petak 100 ni. Okay, kebetulan memang saya bagi murid prasekolah juga. Okay, untuk bulatkan nombor, dia main warna dan macam-macam dia boleh buat dekat petak ni. Okay, kertas yang saya gunakan boleh mudah padam lah. Sebab sebelum ni saya hanya laminatkan okay, kertas. Laminatkan kertas, kemudian kita padam guna pandang-guna kan. Okay, untuk kaedah di petak 100 ni, memang betul-betul saya ikut dalam buku teks. Okay, di mana mula-mula sekali
Okey, saya suruh murid-murid lorekkan nombor satu. Okey, murid-murid dah lorekkan nombor satu. Kemudian selepas dia lorekkan nombor satu, saya minta mereka lorekkan nombor 49 dan 91, iaitu sifir dalam galaan 7. Kemudian lepas itu, okay, kita main lorek-lorek lah, kan? Lorekkan semua sifir 2 kecuali nombor 2. Kecuali nombor 2. Okay, yang saya bulat merah ni semua yang saya kecualikan. Okay? Okay, kecuali nombor 2. Lorekkan semua sifir 3 kecuali nombor 3. Sifir 3 kecuali nombor 3. Kita boleh ajar sifir secara tak langsung. Okey, so saya memperkenalkan kepada cikgu-cikgu. Kalau rasa cikgu-cikgu rasa boleh guna kaedah ni, okey, saya memang galakkan untuk gunakan. Sebab saya memang dah cuba dekat murid saya yang paling lemah. Pada akhir pembelajaran, paling-paling tak pun, dia akan dapat ingat nombor perdana di antara 90 hingga 100. Iaitu ada satu saja nombor perdana. Iaitu 97. Okey. Tak apa, kita go through step by step. Okey, kemudian saya suruh lorekkan semua sifir 5 kecuali nombor 5. Kemudian saya suruh lorekkan semua sifir 11, okey, kecuali nombor 11. Dan saya nombor yang tidak dilorekkan ni, yang saya bulatkan bulatkan warna merah ni, kita boleh tengok akhirnya ada 25. Yang tak bulat inilah adalah nombor perdana. Selepas tu baru saya terangkan. Okey, nombor perdana adalah nombor yang boleh dibahagi dengan satu dan dirinya sendiri. Itu sahaja dia punya konsep, kan? Dia boleh bahagi dengan satu dan diri dia sahaja. So inilah nombor dia, 25 ni. Kemudian daripada sini, okey, daripada sini saya telah bina satu petak, petak ataupun buat hanona 2 ini yang sangat penting sebenarnya. Dekat sini yang murid nanti akan mula menghafal. Okey, mula menghafal. Okey, daripada situ kita boleh tengok, saya dapat daripada yang ni, kita boleh tengok. Kita boleh tengok dekat sini daripada antara nombor 1 hingga nombor 10. Di antara nombor 1 hingga nombor 10, hanya ada 4 saja nombor perdana. 1, 2, 3, 4. Okey, ada 4 saja nombor perdana. Okey, kemudian kita boleh tengok dekat sini, daripada 11 hingga 20, juga ada 4 saja nombor perdana. 2, 3, 4. Saya keluarkan. 1, 2, 3, 4 petak yang berwarna kuning. Okey, daripada 21 hingga 30 hanya ada 2 sahaja nombor perdana. 31 hingga 40 ada 2 sahaja nombor perdana. Kita boleh tengok. 2 sahaja nombor perdana. Dan saya telah pindahkan kepada board Hanona 2. Okey, board Hanona 2 ini di mana? Okey, kita teruskan. 41 hingga 50. Okey, hanya ada 3 sahaja nombor perdana. Okey, yang petak warna kuning. Dan 51 hingga 60, 2 sahaja nombor perdana. 61 hingga 70, 2 sahaja nombor perdana. 71 hingga 80, 3 sahaja nombor perdana. 81 hingga 90, 2 sahaja nombor perdana. 91 hingga 100, hanya ada 1 sahaja nombor perdana. Yang ini paling-paling tak, lepas daripada PDP kita yang pertama, memang murid akan ingat hanya ada satu sahaja, 91 hingga 100, hanya ada satu sahaja nombor perdana, iaitu 97. Dan kita boleh tengok kat sini, ya. Di sebelah kanan saya ini, saya letakkan gandaan, nombor-nombor gandaan 10. 110, 1120, kan? Nombor-nombor gandaan 10. Di antara 1 hingga 10 hari ini. Dan ini tepi sekali belah kiri ni, saya panggilkan nombor telefon cikgu. Kita boleh tengok tiba-tiba ada pola di sini. Nombor telefon cikgu 4422 322321.
44223223 21. Ha. Senang nak ingat sebabnya dalam soalan UPSR sebelum ni memang ada soalan satu markah. Soalan satu markah kertas satu atau kertas dua di mana memang ada dia tanya di antara nombor di antara nombor 91 hingga 100. Berapakah nombor perdana yang terdapat di antara 91 hingga 100? Jadi sekiranya murid yang lemah ini, dia boleh ingat nombor telefon cikgu macam ni pun. So secara tak langsung, dia memang boleh jawab soalan tu. Dia boleh jawab. Dan apabila dia menjawab tu, secara tak langsung dia dapat kena pasti nombor apakah nombor tersebut. Walaupun dia tak hafal CV. Ini kaedah yang saya gunakan untuk membantulah, iaitu secara berpemikiran. Okey, dekat sini juga secara tak langsung kita membantu murid kita. Kita tengok 1 hingga 10. Okey, macam mana nak isi petak kuning ni? Okey, dekat atas ni saya sediakan 9 petak. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Okey, 9 petak ni dia sangat berguna. Okey, sebab apa? Okey, contoh 1 hingga 10 ini. Okey, petak kuning ni kita tulis ikut dengan kita punya nombor di atas ni. Contoh 2, 3, 5 dan 7. Okey, 2, 3, 5 dan 7. Okey, 11 hingga 20. Kita tengok 11. Okey, belakang dia ada 1. Okey, 1, 1. Okey, 1, 3. 1, 7. 1, 9. 19. Okey, 21 hingga 30. 21 hingga 30. Okey, 21 hingga 30. 23. Okey. 31 hingga 40. 41 hingga 50. 3, di mana 3 dan 40 ada dua nombor perdana. 61 hingga 70. 61. Okey, hingga 70. 61. 6, dua nombor perdana. Okey. 71 hingga 80. Depan dia 7. Okey. Dia belakang dia 1. 7. Belakang dia 3. 73. 7. Belakang dia 9. 79. Ada 3 nombor perdana semua sekali. 81 hingga 90. Okey, depan dia 8. 3. 83. 8. 9, 89. Ada dua nombor perdana dan akhir sekali 91 hingga 100. Semua orang akan ingat hari ini. Okey. Ada satu sahaja nombor perdana iaitu 9, 7. 97. Okey, itu pada petak kedua. Okey, setiap kali masuk kelas untuk murid dia ada. Oh cikgu, kita buat. Dia dah faham dah. Bosanlah. Bosanlah yang ni, saya dah terer dah. Dia dah tahu dah. So, panona 3. Di mana saya hilangkan nombor di petak kanan, petak kiri, petak atas dan semua. Tak ada langsung tulisan. Okey. Dan ini kita panggil buat panona 3. Okey, buat panona 3 ni di mana kita bagi masa lah untuk murid. Mungkin
okey petak yang kosong dengan nombor. Sama macam buat Hanona 2. Kita boleh cakap macam tu. So dia akan cepat. Dia akan sebab dia nak berlawan kan. Siapa yang dia dekat sini nombor telefon cikgu. Ingat tak nombor telefon cikgu? Mesti semua kata ingat. Sebab kalau cakap nombor telefon cikgu dia mesti kata ingat. 4-4-2-2-3-2-2-3-2-1. 4-4-2-2-3-2-2-3-2-1. Memang ingat. So yang ni gandaan 10. Kat sini 1 sampai. Saya juga sebenarnya ada sertakan imbasan QR code untuk soalan. Imbasan QR code untuk soalan di mana membantu cikgu-cikgu. Kalau kata okey tak sempat nak cari soalan kan, dah ada dah imbasan kod QR code untuk soalan. Dan satu lagi imbasan kod untuk petak ini. Sekiranya kita nak guna atau nak lukis ataupun kita nak share dekat dekat notability ke, kita nak share dekat whiteboard ke apa kan, secara atas talian. So kita boleh scan saja di sini. So dia akan ada dalam bentuk PDF. So cikgu-cikgu boleh guna. Boleh guna. So untuk board 3. Kemudian kita teruskan. Kalau murid dah bosan kan, cikgu saya dah teralah board 3 ni. So kita teruskan dengan board 4. Oh, tak ada warna pun. Tak ada warna, tak ada tulisan pun. Cuba buat sama macam board yang sebelum ni. Boleh tak? Dia akan cuba ingat balik. Kalau dia dah teral board 2 dan board 3, insyaAllah yang ini tak ada masalah. Dia akan ingat dengan mudah. Dan akhir sekali, board 5 di mana saya hilangkan kesemua petak-petak. Okey, hilangkan semua petak, tak ada petak, tak ada tulisan. Bukan sebab apa? Okey, sebab kalau murid tu dia dah kuasai, dia akan secara tak langsung dia akan bina satu dia akan bina satu cara pula. Macam mana dia nak nak tunjuk dia dah hafal dengan sangat mudah cikgu. Alah cikgu, lagi mudah kalau kita buat macam ni cikgu. Dia boleh create dia punya kaedah sendiri pula kadang-kadang tu. Dan secara tak langsung dekat sini pun kita cikgu-cikgu boleh guna sebagai papan dalam kelas. Kan? Sebagai papan dalam kelas. Okey, untuk selesaikan masalah ke nak tunjuk. Okey, tunjuk. Memang boleh tunjuk macam ni je. Okey, kalau semua ada. Secara atas talian pun tak ada masalah. Kalau murid tulis kan, kadang-kadang dia orang tak berapa nak ada kemudahan-kemudahan macam whiteboard. Macam kita kan nak beli pen, Apple Pencil semua. So, dia orang boleh tulis dan dia orang cuma tunjuk je. Cikgu ni jawapan. Jawapan cikgu. So, boleh tunjuk jawapan kamu. So, boleh tunjuk je. Kan? Dekat sini pun saya dah provide juga soalan dan juga board ni. So, mana-mana yang rasa nak menggunakan, sila. Silalah gunakan. Saya memang sangat suggest lah sebab memang murid saya kebanyakan yang sangat lemah tu. Saya yang terror saya tak kisah. Sebab saya tahu yang terror ni sekejap je. Kita 5 minit kita ajar pun dia dah boleh kuasai. Tetapi yang sangat lemah, apa cikgu ni ajar? Kadang berhari-hari kita ajar pun nak ingat tu bukan senang. Sama lah macam CV kan. Kita duk suruh hafal. Sampai tahun 6 pun kadang-kadang masih hafal. So saya suka sangat buat inovasi memang kepada murid yang sangat-sangat lemah, nak bantu mereka minat dan kuasai. Okay, minat dan kuasai matematik. So sekarang dengan 5 kaedah ini sajalah. Okay, nampak simple tapi bila kita gunakan insyaAllah akan hasil. Sebab tu semua orang sebenarnya masing-masing. Cuma kita tidak cantikkan dia, indahkan dia dan kita mungkin tak tahu macam mana nak tulis. Sebab saya sendiri pun sebelum saya nak start dulu, saya rasa macam macam mana nak tulis? Sama macam tulis thesis ke? Sebabnya saya memang duk ingat penulisan inovasi ni memang macam tulis thesis. Kita nak
Memang betul. Kalau kita membaca itu sebenarnya kita punya advantage lah, punya kelebihan. Tetapi sebenarnya menulis inovasi ni dia lagi mudah daripada kita menulis thesis. Jadinya saya nak kongsikan macam mana ataupun apakah item-item yang saya tulis, okay, yang saya tulis tentang Bok Hanona ni dalam perkongsian video satgi. Saya apa? Saya rasa saya boleh share sekarang lah. Okay. Tengok eh. Okay, saya dengar kali ini saya nak tengok. Okay, saya share apakah item-item untuk bagi yang siapa-siapa yang ada idea yang nak start menulis inovasi, okay, bolehlah tengok saya punya video ni sebagai semua punya guidance lah untuk macam mana nak menulis dan apa item-item penting yang perlu berada di dalam penulisan kan. Semoga dapat membantu eh. Okay, sekejap ya. Akan tentang Bok Hanona. Di Bok Hanona hasil ciptaan saya ini, saya tunjukkan kepada kastor. Sebelum saya hanya berada papan di kedai ekor biasa di sini dan saya tukarkan dengan kertas yang minyak mana melalui peta yang berwarna di peta kosong dan juga peta silatis. Hanya ada tiga sahaja membuat dan mengatakan buah ini sedang saya awal seperti ini. Kemudian buat halima setelah dikemas ini. Kita emas ini. Dilakukan dengan buah halima bahan bantu meraja dan juga bahan bantu meraja untuk menutup. Jadi bahan bantu meraja untuk menutup dan bahan bantu meraja untuk hari di dalam ini. Dalam ini terdapat dua sas berbunga di mana kita bisa seperti di mata misalnya dan bunga. Dan mantu dan juga kue lambat. Namun kena untuk kegunaan murid itu. Sas yang kecil ini untuk kegunaan murid. Jadi kita boleh nak ini kegunaan lebih. Dan ini juga buat hanyalah tetapi sas yang lebih besar di mana untuk kegunaan murid. Notebook. Jadi kita boleh nak datang ini telah ada didaftarkan ke balangan Harvard untuk Malaysia. Okay, so kita nak mengatakan bahawa okay. So kita tengok macam mana cara buat hanyalah yang ada di dalam ini. Okay, dalam buat hanyalah ini kita dapat 5 buat pertama. Okay, ini kita dapat. Okay, surat yang pertama kita boleh nampak sekali muncul surat yang pertama sekali yang terangkan cara penggunaan Bok Hanona itu sendiri. A, di mana dia akan mula dengan Bok Hanona satu di mana terdapat tingkat satu di sini. Jadi kita boleh tengok di sini juga terdapat QR code untuk soalan. Okay, selepas kita ajar, okay, dari sini nanti kita boleh scan soalan yang berkaitan. Dan juga kita boleh tengok dekat sini terdapat terdapat QR code untuk letak status ni. Di mana kita boleh buat naik letak status ini okay, ke untuk kegunaan mengajar di atas talian. Jadi kita akan masukkan dengan warna satunya
kalian boleh bisa secara atas, kalian juga boleh dengarkan. Kita boleh tengok, ini adalah buat halaman 2. Okay, buat halaman 2 ini, kita tengok terdapat nombor, ini nombor di sini dan juga nombor di sini juga. Dan juga kotak-kotaknya berwarna kuning dan ungu. Kita tengok, dan di atas ini terdapat nombor 1 hingga 9. Kegunaannya asli saja. Kita tengok setiap board mengandungi soalan dan juga QR code untuk soalan dan juga QR code untuk board tersebut. Jadi, kita yang ini menggunakan board Hanuna ini di atas dan okay. Kita boleh tengok juga board Hanuna juga di mana hanya terdapat warna yang sama seperti board Hanuna ini tetapi tiada yang langsung nombor. Okay. Dan seterusnya adalah board Hanuna 4 di mana tiada warna, tiada nombor, hanya terdapat kotak kosong sahaja. Kotak berwarna kristal. Okay. Dan sebelah sini juga terdapat soalan dan juga QR code untuk kotak ini. Sekiranya guru berminat untuk menggunakan di atas kalian. Okay. Dan akhir sekali kita boleh tengok board Hanuna 5 di mana tiada langsung sebarang petak. Okay. Boleh digunakan untuk murid menjawab soalan ataupun menjelaskan sebarang dalam kitab matematik ataupun boleh digunakan untuk pelajaran yang lain. Okay. Bermula daripada prasekolah sekalipun. Okay. Macam mana nak menggunakan board Hanuna 1 hingga 5? Selepas ini saya tunjuk. Okay, untuk board Hanuna 1 di mana menggunakan petak 100 di sini. Okay, apakah penggunaan petak 100 ini? Dan apakah perkaitan petak 100 dengan nombor perdana? Okay, sekarang kita mula-mula sekali kita suruh. Kita main menjadi contoh satu. Okay, mula-mula kita minta anak murid kita untuk lorek dan nombor 1. Lorek. Lorekkan nombor 49 dan 91. Okay, bagi setiap jalanan, 49 dan 91. Kemudian kita lorekkan semua sifir 2 ke 1. Semua sifir 2 ke 1. Kemudian kita minta mereka lorekkan semua sifir 2 ke 1 nombor 3. Okay. Lorekkan semua sifir 5. Okay. Kecuali nombor 5 dan lorekkan semua sifir 11. Semua sifir 11. Okay. Semua sifir 11 kecuali nombor 11. Okay. Selepas tu kita, yang merah tu adalah kawasan yang dijelaskan murid lah. Kemudian nombor yang tinggal adalah nombor yang telah saya gunakan dengan makhluk berwarna biru. Okay, dia akan tinggal 25 nombor. Dan 25 nombor itulah nombor. Okay, secara tak langsung kita telah menggunakan nombor perdana kepada anak. Okay. Kenapa yang tinggal ini adalah nombor perdana? Kerana nombor-nombor ini adalah nombor yang boleh dibahagikan dengan satu dan juga dirinya sendiri. Itu secara tak langsung. Dan kemudian kita akan pindahkan nombor yang telah saya gunakan dengan 25 nombor yang telah saya gunakan dengan makhluk berwarna biru itu kepada buat Hanuna 2. Okay. Buat Hanuna 2 di mana nombor yang kita gunakan tadi terdiri soal 2, 3, 5, 7, 11, 13, 17, 15, 23, 29, 31, 37, 41, 43, 47, 53, 59, 61, 67, 71, 72, 73, 84, 89 dan 97. Okay, di mana sebenarnya, okay, kita boleh tengok kat sini sebenarnya, sekiranya kita buat 1 hingga 10, okay, nombor 1 hingga 10, terdapat hanya terdapat 4 sahaja nombor perdana. Terdapat 4 sahaja nombor perdana. Okay, 11 hingga 20 terdapat 4 juga nombor perdana. Okay, yang kuning itu adalah 4 nombor perdana di mana nombor yang telah saya
pindahkan daripada port halaman 21 hingga 30, okay, 23 dengan 29 sahaja. Sebab memang ada soalan dalam UPSR yang menyatakan untuk berapakah bilangan nombor perdana di antara 21 hingga 30? Sekiranya murid dan mahir menggunakan kaedah ini, dia boleh menjimatkan masa menjawab dan dia tahu dah 21 hingga 30 hanya terdapat dua sahaja nombor perdana. 31 hingga 40, 31 hingga 30 dan 37 sahaja, iaitu dua sahaja nombor perdana. 41 hingga 50, 41, 43 dan 47 iaitu tiga sahaja nombor perdana. 51 hingga 60 iaitu 53 dan 59 sahaja dua nombor perdana. Dan 61 hingga 70, 61 dan 67 dua nombor perdana. Dan 71 hingga 80, 71, 73 dan 79 iaitu tiga nombor perdana. Dan 81 hingga 90 terdapat dua sahaja nombor perdana iaitu 83 dan 89 iaitu dua sahaja. Dan yang paling akan anak murid kita ingat adalah nombor perdana yang berada di 91 hingga 100 hanya satu sahaja, iaitu 97 sahaja. Okey, hanya satu. Dan untuk memudahkan anak-anak murid kita mengingat, okay, kat sini saya suka panggil nombor telefon cikgu. Okay, cikgu. Assalamualaikum. Saya okay, itu dia sedikit perkongsian saya punya idea yang ada dalam saya punya bekas kerja. Dan saya nak kongsi sikit lah. Semasa buat pada 2019 dulu, bukan sahaja murid-murid sekolah rendah lah. Sebabnya nombor perdana ni kita tahu merupakan tajuk utama, pertama sekali dalam buku teks sekolah rendah. Rupanya murid sekolah menengah, okey, menengah rendah pun berminat dengan penggunaan bot Arona ni. Okey, mereka siap, okey, join, duduk, memang main dan dia kata, oh cikgu selama ni saya confused lah, saya keliru lah antara nombor perdana dengan nombor ganjil. Saya ingat nombor perdana dengan nombor ganjil tu sama. Tapi lepas saya buat menggunakan bot Hanwana ni, oh baru saya faham. Rupanya tak sama. Nombor perdana dengan nombor ganjil tu tak sama. Jadi saya apa boleh kata kat sini, bolehlah siapa yang nak mencuba kaedah ini untuk menjalankan PDPR, okey. Saya rasa boleh, okey. Bolehlah cuba, orang kata cuba salah satulah kaedah, kaedah orang kata yang lain, okey, yang lain yang boleh insya-Allah lah dapat membantu yang terutama murid yang sangat-sangat lemah. Dan semoga perkongsian saya pada pagi ini, saya harap sangat dapat memberi cetusan idea ke, cetusan inspirasi ke untuk guru-guru yang memang sebelum ni rasa macam tak ada idea lah nak menulis ke, jadinya rasa macam, oh rupanya kaedah yang aku guna selama ni boleh kira sebagai inovasi ya. Jadi bolehlah start ataupun cuba untuk menulis daripada sekarang, sebab kita perlukan inovasi-inovasi yang terkini dan yang lebih mudah untuk mendekatkan kita dengan murid. Okey, saya rasa untuk pagi ini saya akhiri saya punya sesi. Senyap. Okay, terima kasih Cikgu Nadia dengan perkongsian tadi. Okey, sekarang ni kita akan buka sesi ni untuk ambil apa-apa soalan daripada para peserta kita. Okey, just a reminder, para peserta boleh typekan soalan-soalan korang dalam chat box ni. Saya akan bacakan untuk Cikgu Nadia nantilah. Okay, sebelum tu biar saya chat daripada Facebook juga Cikgu ya.
Okay, cikgu, tadi pada awal perkongsian cikgu ada sharekan yang cikgu dah pattern kan cikgu punya Hanuna Board ni. So untuk future, cikgu ada terfikir tak nak keluarkan dia dalam bentuk kit supaya ibu bapa ataupun pelajar-pelajar sekolah rendah boleh dapatkan contohnya daripada Shopee ke ataupun daripada mana-mana laman web yang cikgu nak nilah nanti. Sebenarnya memang saya ada menerima tempahan sebab saya tak keluar dalam jumlah yang banyak lagi. Sebabnya memang ada dalam tempahan siapa yang pergi melawat buku saya semasa pertandingan. Memang saya dapat list order dan memang ada dan saya bantulah, saya kira saya bantulah cikgu yang mana memang betul-betul minat dan memang call saya sebab saya tak suka sangat, saya suka ada mahal saya punya inovasi ni bukan sebab mahal tu apa, saya suka jaga saya punya inovasi ni, kita nak ada value, nak ada satu orang kata bagi ada harga dia punya inovasi. Tapi kalau siapa-siapa betul berminat dan kontak saya memang boleh bantu. InsyaAllah tak ada masalah. Tapi saya dah sharekan kaedah ni. Mungkin ada yang akan fikir kaedah yang lebih lagi menarik. Mungkin dia akan guna untuk, okay contohnya, oh why not kita guna QR code tadi tu. Okay, masukkan dekat medium-medium yang lain ke. Ataupun kita boleh jadikan sebagai kaedah lain. Okay, silakan. Itu akan jadi inovasi anda. So, teruskan. Okay, tak ada masalah. Kalau nak sambung pun tak ada masalah. Cumanya kaedah ni saya memang boleh cakap memang setakat saya cuba murid yang sangat lemah pun dia boleh orang kata kuasai sebab ada nombor telefon cikgu tu. Dia bila ada nombor telefon tu dia macam menarik lah. Ingat nombor telefon tu je, dia ingat gandaan 10, insyaAllah dia boleh, insyaAllah. Okey, cikgu, selain daripada itu, katalah kalau selepas ni ada mana-mana guru sekolah lain atau pelajar yang nak cuba hubungi cikgu, cikgu ada tak email address ke yang diorang boleh? Saya nak kongsi kat sini ke macam ni? Boleh juga cikgu boleh letak kat chat. Saya nak tak dekat sini ya. Kalau ada, okay, boleh je cikgu chat nak. Sebab nampak gayanya macam tak ada apa-apa soalan daripada para peserta kita. So saya assume semua penerangan daripada Cikgu Nadia memang agak jelas untuk diorang fahami. Sekiranya mungkin diorang nak tanya secara personal, so mereka boleh email directly kepada Cikgu Nadia. Okay, untuk para peserta kita, kalau anda tak ada apa-apa soalan, dekat ruang chatbox tu Cikgu Nadia dah sharekan alamat email dia. So boleh copy nanti dan anda boleh personally email kepada Cikgu Nadia sebab sekiranya anda ada apa-apa idea atau soalan yang anda hendak kongsikan dengan Cikgu Nadia ya. Okay, alright. Okay, cikgu, nampak gayanya kita tak ada soalan lain daripada para peserta. So sebelum kita akhiri kita punya sesi pagi ni, saya nak minta semua para peserta kita untuk onkan kamera sebab kita nak ambil group foto dengan para peserta kita sebagai tanda kenangan dengan Cikgu Nadia. So para peserta, kalau mana-mana yang ada kamera ni boleh onkan mic lah, sorry, onkan kamera. So atas kiraan tiga ya. Satu, dua, tiga. Okay, alright, kita ambil sekali lagi cikgu. Satu, dua, tiga. Okay, ramai ni yang masih tak on mic ni, mungkin malu ke cikgu. Alright. Okay, tak apa. So, terima kasih banyak-banyak Cikgu Nadia. Okay, sebelum kita wrap up kita punya sesi ni, Cikgu ada apa-apa message ataupun anything yang Cikgu nak share dengan participant kita hari ni, Cikgu? Okay, saya nak minta maaf lah kalau kata ada penyampaian yang kurang jelas ke apa ataupun idea ni rasanya macam okey-okey so-so ke. Tak apa, tapi saya harap ianya dapat orang kata nampak, walaupun nampak simple kaedah yang kita ada, walaupun nampak simple, kita startlah menulis. Start menulis, baru kita akan kekurangan tu boleh overcome with something lah. Okey, maksudnya kita akan berubah baik dan
akan dapat satu inovasi yang kita puas hati, insyaAllah. Dan dapat membantu, yang paling penting dapat membantu murid. Terima kasih kepada KLESF kerana beri ruang dan peluang kepada saya untuk berkongsi inovasi saya yang pada tahun 2019. Okay. So harap-harap akan ada lagi lah opportunity yang boleh saya berkongsi lagi idea-idea di masa depan nanti, insyaAllah. Terima kasih Cikgu Nadia. Okey, okey, sebelum saya akhiri, saya cuma nak bagi tahu kepada para peserta kita, terutamanya pelajar-pelajar UTA. Okey, okey UTA student, this is just a gentle reminder. After this, before this session ended, please sign out in the link proposed in the chat box. Okey. Sebelum saya akhiri, saya nampak ada satu message ni daripada pengetua luar BUF. Tahniah dan terima kasih atas perkongsian Cikgu Nadia. Terima kasih. Terima kasih juga. Alright. Okay, sebelum saya akhiri sesi kita pada pagi ini, saya cuma nak bagi tahu untuk para peserta kita, sebentar lagi dalam pukul 11 pagi, kita akan ada satu lagi sesi webinar. Yang ni merupakan perkongsian daripada salah seorang guru juga, iaitu Cikgu Goh Kok Ming. Beliau merupakan guru daripada SJKC Chiseng 2 Perak. Dengan tajuk webinar beliau adalah Fun Learning Through Minecraft. So siapa-siapa yang apa ni free nanti, sila join kita dengan link yang sama. Okay, so rasanya itu sahaja untuk pagi ni. Terima kasih Cikgu Nadia sebab sudi. Terima kasih. Stay safe, take care. And for participant, please take care. Thank you.